Video hari ni aku nak review satu produk, nama dia Deerma Dust Mite Vacuum Cleaner. And betul ke this vacuum dapat remove dust mite and vacuum habuk yang kecil-kecil? You guys kena tengok video ni sampai habis. Aku akan tunjuk berapa banyak habuk yang aku dapat kumpul dekat dalam this filter. And last kali aku nak bagi tahu berapa harga dia. Welcome back guys and Assalamualaikum everyone. Nama aku Khairil and thank you so much sebab tengok YouTube channel Khairil Nabila. For those of you guys yang first time tengok this YouTube channel, jangan lupa untuk klik like and subscribe button. This is the box untuk Dust Mite Vacuum Cleaner model CM919. Deerma ni is a Malaysian based company yang dah produce home appliance since 2013. Diorang pun dah produce Dust Mite Vacuum ni banyak, cuma bagi aku this model is model yang paling murah and value for money. Overall dia punya design memang very sleek. Lagi satu dia ergonomic. Maksud aku is that you guys sedap untuk pegang and guna this vacuum. Lagi satu, vacuum ni sebenarnya ringan je. Okay. Yang bestnya untuk orang yang selalu guna vacuum, wire dia ni panjang. You guys boleh guna vacuum ni, kalau you guys ada plug point, you boleh vacuum satu bilik. So untuk make sure benda ni is 3-pin plug, 3 bukan 2, is that you guys kena beli local set, which is ada SIRIM punya approval. Kenapa ramai sangat orang beli Deerma Dust Mite Vacuum Cleaner ni? Bagi aku nombor satu, even daripada bunyi tu you guys boleh tahu yang dia punya vacuum ni memang dia sedut semua benda yang ada dekat bawah ni. Tapi dust mite dengan habuk yang kecil-kecil lah. Nombor dua, dia ada UV light dekat bawah tu yang boleh sterilisekan surface. Especially kalau ada dust mite, dia memang matikan dust mite. Nombor tiga, dekat bawah tu dia ada haba, dia keluarkan haba. Haba tu is untuk keringkan you guys punya tilam, bantal ataupun karpet so that dust mite tak membiak. Nombor empat, dekat bawah tu dia ada vibrator. Vibrator tu untuk make sure bila you guys vacuum, semua dust mite and habuk-habuk tu dia terkeluar daripada surface tu. Last kali nombor 5, vacuum ni dia ada HEPA filter, which is dia boleh filter habuk yang kecil-kecil, even you guys pun tak boleh nampak. Bagi aku overall, kalau aku fikir balik, vacuum ni sebenarnya dia sterilisekan surface, okay, supaya dust mite tu mati, and then dia gunakan haba yang keluar tu untuk keringkan, vibratekan surface tu supaya tak ada dust mite ataupun habuk yang tertinggal. Dan last kali, dia sedut semua benda yang keluar tu. Okay, that's why aku rasa benda ni sangat-sangat efektif, especially kalau you guys guna dekat bantal, tilam ataupun karpet. Even kalau you guys guna untuk vacuum dekat kasit pun aku rasa boleh. Sebab tu bila aku fikir balik, orang tua yang dulu-dulu tu, bila dia tengok dekat luar tu panas terik, dia akan bawa keluar dia punya bantal dan tilam, dia akan jemur. Bila dah kering, dia akan ambil penyapu, dia akan ketuk. Aku rasa benda tu is because dia nak remove semua dust mite tu. Betul tak? Before aku start untuk review this vacuum cleaner, aku nak share sikit apa aku punya background. Okay, aku ni jenis yang sensitif dengan habuk yang ada dekat dalam bilik aku ataupun dekat rumah aku. Normally, even aku tak nampak habuk tu ada, aku akan selalu bersin and gatal-gatal dekat kulit. Sometimes bila aku baring dekat atas katil, aku akan rasa ada binatang yang kecil-kecil akan gigit dekat kulit aku. If you guys dekat luar sana rasa benda yang sama, salah satu cara is you guys boleh beli vacuum yang specifically untuk dust mite. The reason is vacuum dust mite ni dia boleh remove dust mite and lagi satu dia boleh sedut habuk-habuk yang kecil yang you guys tak nampak, which bagi aku kalau you guys guna vacuum yang biasa, dia tak boleh buat benda tu. Before aku nak tunjuk you guys macam mana aku guna vacuum cleaner ni, dekat depan aku ni ada satu bantal. Kalau you guys tengok dekat bahagian atas ni, tak nampak pun apa-apa habuk ataupun dust mite. Dekat bahagian belakang ni pun sama. Nampak macam kosong and bersih. Betul tak? Kejap, aku tunjuk lagi satu bantal. Sayang, paskan satu lagi bantal.
Aku just nak share bantal yang aku guna ni sebenarnya is bantal yang aku guna everyday juga. Okay, bantal nombor 2 ni pun sama. Kalau you guys tengok daripada mata kasar memang tak nampak ada habuk and tak ada dust mite. Dekat bawah pun sama juga. Sekarang aku nak tunjuk macam mana aku guna vacuum cleaner ni. Lambat pula dia nak berhenti. Okay, bila you guys guna vacuum cleaner ni, you guys tak boleh guna dia laju-laju. Macam ni. Sebab apa? Sebab dekat bawah ni dia ada function haba UV light dengan vibrator. Benda ni lagi efektif kalau you guys guna perlahan. Lagi satu aku nak bagi tahu, let's say for example bila you guys tengah guna and suddenly you guys punya vacuum cleaner tu dia auto shutdown. Dua reason kenapa. Nombor satu is you guys punya filter ni dia dah full, ataupun you guys punya vacuum ni dia dah overheat. Jadi apa you guys kena buat, nombor satu you guys kena keluarkan filter tu balik and bersihkan. Ataupun nombor dua, you guys just tunggu 20 minit. Lepas 20 minit, you guys on balik, everything should be okay. Lepas dah habis aku guna tadi, sekarang jom tengok apa ada dekat dalam filter ni. Okay, cara nak buka ni, you guys just buka daripada sini, dan dia akan keluar macam ni. You guys tarik. Wow, serius lah banyak macam ni. Oh, just nak share dengan you guys, actually before aku shoot video ni, aku ada vacuum sikit katil dengan kapet aku tau. So habuk-habuk ni basically tak adalah directly daripada bantal dua bantal tu je sebenarnya. So nak tengok berapa banyak habuk dia, jom. Okay, ini pun sebenarnya aku tak habis keluarkan lagi daripada filter ni, banyak lagi ni. So lepas aku dah guna ni, aku boleh cakap benda ni memang sangat-sangat berguna dan memang betul-betul sedut habuk. Aku nak bagi tahu you guys berapa sebenarnya harga untuk vacuum dust mite daripada Deerma ni. Aku beli hari tu dekat Lazada, harga dia RM109. Dia murah sebab aku beli time tu Lazada 11/11 discount, which aku rasa sekarang ni dah naik sikit harga dia. Tapi bagi aku harga dia memang sangat-sangat berbaloi. You guys tengok sendiri berapa banyak habuk aku boleh sedut. That is all untuk video hari ni. Thank you so much for all of you yang tengok video ni sampai habis. Jangan lupa untuk tengok aku punya video next dekat dalam YouTube channel ni. Have a nice day and I'm out. Peace.